Tak ada alam. Tadi apa tanya awak? Apa gak tidak betul kerana apa je? Je, tak lah betul je. Tambah tidak lah. Kau nanti kahai, tapi kau kahai jual lagi. Taja aju kunan, tato biu kude no. Taja bak bak kide lah. Tayo plah betul, tapi ngah kiro ne. Tayo buh tello betul, tapi tayo lah betul, ha betul raya betul ikat betul. อายุติเป้อายุมันเอาดวงเกรงโถอยู่เนี่ยให้จูเลยจ้ะยืดเนี่ยปั้นเองเราจะยืดเท่าก็ปั้นยืดเท่านี่ก็บ้าอายุเท่าไอ้เด็กยังบ้าเด็กที่รับกันเนี่ยที่บ้านมันยืดได้ได้ไรที่รับเท่ายืดมาไม่ได้ที่รับเท่าบุษนันแล้วบ้ามาไม่ได้เลยเล่นน้ำเล่นน้ำเมื่อกี้เราเนี่ยกี่เท่าที่เราอย่างนี้ไม่ไปดูมั้งแบบจะว่าในมิสกีริแคปแชนแนลเอ็มเอลคอฟฟี่ออฟฟิเชียลให้เขามาโอ้อะไรเชื่อเราบุกาแล้วSiap, gerak. Apa deh? Iban. Kita lepe rendra aku. Mana cara aku buka? Oh, ya kak. Istirahat di tempat, gerak. Jarawlikut. Oh my god. Jarawlikut.Kalu, balik kiri putar kanan, gerak. Kak. Ah, kamera. Kalu kak balik kak. Kalu kak balik kiri putar kanan. Tonan. Dari. Tonan mak.Apa gak haju menduk dah yang? Di bang? Badi. Badi ba. Dari pusat apa gak? Pantai Labu. Rau ni? Mama Rizal dari? Tak ingat? Kau nana ya? Dan mak? Badi boleh dengan apa? Uro. Ha? Beruro. Oh, berapa uro? Oh, ya, ya. Rau ni?โอ้มาคุยที่ยาคุยกับบุโนก้าคุยบุตรบุตรอะไรเนาะตอนนั้นมินัลมุสลิมินย่าดารีตุโปนี่รอกกันเลยทุกคนเปล่าไงนะลงทุกคนรอกตอนนั้นลงมามาจามิลดารีจาวิร์กันจามิลมามาจาวิร์ดารีทุกคนรอกตอนนั้นBerita panggilan kepada Tengku Al-Fariki oh. Dari Matang Tengah Arab Lusuh Batu Tonan Khatimul Umam Dari Kemala Tonan Amarumah ya Dan Mak Islamiyah Rana Nungku Belum Nama aku Muhammad Ariska Dan Amarum Ayah Mahdi Jafar Nama Farisha Farisha Aron dari mana? Bulu Dari Ilhos Mawai Bulu Zara Kabupaten Gini Kabupaten Gini Kecamatan Birun Kecamatan Kota Makmur Kabupaten Birun Aceh Utara Bunokan Pakah Naik Bud Duh Semenon Kuh Air Demudan Kuh Pakah Air Demudan Pak Baji Neon Kuh Pak Air Demudan Kuh Tetak Oh Tid Nyam Demudan Kuh Tetak Demudan Kuh Tetak Nah Oh Mata Elung Eh Belum Nalan Kuh Ha Payak Jamai Haja Kan Nai Gimana Isi Ramji Lah Nak Kenang Kuh Lung, demerang. Demerang. Kau beri. Kau nak kau dah kan tu tu bok siram ni lung. Yang kulah yang kuti. Bukan halu. Tu drone,
Tahun tu. Tahun tadi tu. Ya, aku buat kuhungan itu. Dah mana? Badaul Rahman. Di. Pancang dah, Bu. Nan, ya. Engkau Ibrahim. Nan, Mak. Dari Benun. Dari Benun. Dah mana? Dari Benun. Mama ada petang. Dari. Belakang kulang. Nana ya. Aleh Nur. Lobola. Nama? Sharifah. Ronu. Awak-awak tok ni. Ronu. Nan nan nan. Tonan. Muhammad Akbar. Dari India. Apa lu Ronu? Mana mama jangan tinggal. Dari mana? Ha? Rumah ni. Nana ya. Menyokah nadi amarum. Begah ju. Hero ne. Dari. Tonan. Tonan ya. Nana ya. Hero ne. Sama ngan tor. Kau betul. Begah ju kuro. Dari Rantau Kecamatan Murah Mulia. Nan tunu. Don nan. Nan Hulaimi. Iya yo hei dia ayo. Tunu. Ana ana Rantau. Apa nan nampungi Rantau? Aku tunu. So bo nan ro ne. Jin begah le. So bo nan ro. Rita kera lu. So bo. So bo. Begah nan. So bo. Harika. Tungku. Ungku Rizka, ungku belum bunan roh dah. Ane nak nak biar. Ya, ane roh nak bobo nak. Nak bungeh nanti kengken tu nu. Lah, nak bungeh. Ada bu. Mal. Ada pasbi ini dia. Ah, kira. Pun. Nah, pun belum rugi kan? Jadi. Rugi. Pun rugi kan? Ah. Ana aku cerita. Ada cerita aju. Hai, ya. Tu cerita. Ana pu akah saya kau toro bek kau mana-mana. Amam, mana-mana. Pastinya anak Dino, Dino kau kencing kencing gaya nak libuna, guna kampung ada. Rantau ni kampung ni. Ati anak le jadi hoi tunung. Oh, hanya lo lo. Di mana tunung? Ai, tunung jadi hoi tunung. Ana jadi le. Berarti Dino yang kau resmi. Ungku belum? Mana? Tahu nan ngan yang kau resmi? Long, home ya ba long, long hoi long rantau. Ungku rantau? Oh. Apa kampungnya rantau? Rantau perla. Rantau banyak yang berantau perla. Rantau ungku kerja. Nah. Tahu ungku masyukur, sampai kampung ungku masyukur. Apa ungku masyukur? Darma ungku masyukur. Abang ungku masyukur. Ah. Abang ungku masyukur karena tempat itu. Abang tempat itu. Abang tempat itu. Rumah ungku sana. Hah? Ingat yang tahu nombor hilang kawi. Tahu pun nak tahu hilang kawi. Kau hanya aku buka. Tahu yang kumpul tahu hilang kawi. Ya, Minyak juga tak kenggelung hak dah nak lihat tak kunci butuh ni. Sama-sama baik kun. Nah. Bem kah nak kasih nu oi tolong. Sama-sama baik kun. Iron baik kun nan gayan yang ji kun narasmi. Bo, Iron kun gayan narasmi. Hello, nari ganda. Aku buluh nali. Le ganda orang ne. Nan do. Nan alfat. Oh, tungku alfat lu semua. Alfat botang. Ah, kampung lu semua. Simpang kandang. Simpang. Tungku Muhammad Alfat. Kandang. Simpang kandang. Abu Paten. Kerja kena abu. Ya, katro tu beli lewat lima. Katro tu beli lewat enam. Karena dua beli. Karena dua beli. Karena dua beli lah. Ada apa? Tadi apa tanya? Tak pegak tidak betul kerana bos je. Je, tak lah betul je. Tak betul tidak lah. Kau nak tengah hai, tak betul kau hai jual le kau. Kajak juga nan, tak tubuh kuda ni.
ตาจะบักบักกิเดลาตาอยู่ปลาบุทโธทับิงากีโรนะตาอยู่บุตาโลบุทโธทีตาอยู่ไล่บุทโธบุทโธไรยาบุทโธอิกาปตาตาอยู่ติเป้อยู่มโนดวงเกรงโธอยู่เนี่ยให้จุลิดายืดเนี่ยปนิดเราตาเยือดตาโธก็ปนิดโธอีกอ่ะบ่อยู่เท่าอีกอย่างบ่อได้ทีละกันเนี่ยที่บ้านมันยืดจะลาทีละบ่เท่ายืดบ่แม่นทีละบ่เท่าบ่ทันนั้นอย่าบ่กะบ่แม่นเลยแล่นำแล่นำกี่รอบกี่เท่าทีละอย่างบ่ไปดูอ่ะโอ้ยไปยากกี้อ่ะเนี่ยไรเดี๋ยวไปยากี้ปุตราตะก้อกี้ฟังก่อนเดี๋ยวจำมากี้กากี้ไปยาสมุกอ่าเยอะที่ย้อนละที่ปัญญาเยอะกี้จีกบัวกี้ก้าเบเร่ไม่ยังไม่ยังลูกก้า